Okay, hai, assalamualaikum, selamat pagi. Okay, sekali lagi hari ini anda bersama saya dengan Cik Nadia. Okay, kalau semalam kita dah bincangkan certain topik berkenaan macam mana cara nak ubah hidup. Okay, hari ini pun kita akan berkongsi berkenaan topik pasal hidup juga. Okay, tapi sebelum saya buat perkongsian hari ini, okay, anda boleh tinggalkan apa? Bagi dulu like, share dan komen dekat bahagian bawah tu, okey. Belanja dulu pagi-pagi ni kan. Pagi-pagi yang orang kata hari yang elok hari ni, cuaca pun sangat elok dekat luar. Okey, boleh bagi like dulu, share dulu, tinggalkan komen anda, okey. Tinggalkan komen anda daripada mana, okey? Berdasarkan orang kata daripada utara ke, daripada Johor ke, Sarawak ke, Sabah ke, boleh tinggalkan dulu dekat bahagian komen dulu. Alright. Terima kasih dekat anda yang join live saya hari ini. Okay, macam biasa, okay, saya akan bacakan komen dahulu. Encik Insurans Takaful, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Encik Insurans Takaful tak pernah miss join live kita pagi-pagi ni kan. Alright. Okay, terima kasih. Terima kasih. Okay, sebelum saya orang kata, orang Kelantan kata beletik kan, bobek pagi-pagi ni, okay. Tinggal dulu, okay. Tinggalkan ruangan komen anda dekat bahagian ruangan komen, okay. Daripada Encik Anwar Abbas daripada Johor. Hai, hai, terima kasih join live saya hari ini. Alright. Daripada Norizan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih. Right, sorry, kita ada masalah teknikal sikit, okay, tapi tak apa. Okay, terima kasih kepada anda yang bagi like dan mini love dekat situ. Belanja banyak-banyak sebelum kita berkongsi berkenaan dengan rancang perjalanan hidup anda hari ini, okay. Comment dulu dekat bawah, okay. Bagi dulu, belanja dulu banyak-banyak. Like, share, bagi mini love, alright. Okay, okay, sebelum saya orang kata melanjutkan, okay, melanjutkan teruk betul bahasa Melayu, okay. Meneruskan perkongsian ke saya hari ini berkenaan rancang perjalanan hidup anda, okay. Sebelum tu, bagi anda yang join live saya hari ini, pagi ni, okay, yang orang kata masih belum mendaftar, boleh buat pendaftaran anda dengan segera di www.menangsaham.com, okay. Buat pendaftaran, dapatkan e-book percuma, okay, 11 karakter pelabur berjaya dengan peluang untuk memenangi RM120,000 untuk cabutan bertuah, okay. So kalau anda baru-baru nak belajar pasal saham, orang kata newbie lah, newbie kan, baru nak belajar, tak ada orang kata sebarang pengetahuan berkenaan saham, okay, anda boleh buat pendaftaran di www.menangsaham.com, okay. So kalau macam yang tengok pagi ni kan, yang macam risau nak join, okay, takut orang kata tak faham dengan apa yang DDNK ajar kan, tak payah risau sebab DDNK ni dia memang pakai bahasa-bahasa yang sangat mudah difahami orang kata. Macam anda tak payah risau nak pakai term-term yang pelik-pelik, okay. Don't worry, tim kami akan bantu anda. Bahasa tu memang orang kata mudah sangat-sangat nak faham sebab peserta kita memang ada daripada banyak kalangan umur, daripada muda mahupun tu semua masuk kelas boleh faham, insyaAllah, okay. So kalau anda nak orang kata jana duit geli-geli kan, duduk rumah PKP ni banyak masa terluang dekat rumah, kerja pun dekat rumah, nak belajar pasal saham, boleh buat pendaftaran dekat www.menangsaham.com. Alright, terima kasih Encik Insurans Takaful daripada City of Elmina. Hai, hai, terima kasih komen live saya hari ini. Saya pun berada dekat Selangor juga. Okay, Sam, daripada Encik Sam, salam Kelantan demo. Ha, okay, Kelantan juga. Okay, terima kasih dekat anda yang join live saya hari ini, okay. Kalau semalam kita berkongsi macam mana nak nak merubah hidup, okay, menjadi lebih baik, okay. Hari ni kita nak berkongsi macam mana nak rancang perjalanan hidup anda menjadi orang yang lebih baik, okay. Poin yang pertama, anda kena ada perancangan yang sangat detail, okay. Apa-apa pun, kalau macam anda nak buat apa-apa pun, memang orang kata kena merancang, okay. First,
First and foremost, anda kena senaraikan dengan teliti apa yang anda nak buat dalam hidup anda. Okay? Macam semalam lah kita cakap kita nak beli rumah umur 30. Okay? Senaraikan daripada kos, daripada kawasan, semua anda kena senaraikan satu persatu. Okay? So, orang kata jangan ambil mudah, sebab bila kita merancang, insyaAllah apa yang dirancang akan berjalan dengan lancar, betul? Alright, so terima kasih dekat anda yang komen daripada Intan Lavender. Wow, nama dia seindah orang dia, saya rasa. Salam dari Perak, hai, salam, terima kasih join live saya hari ini. Okay, okay, berbalik kepada topik kita tadi, nak merancang kena planning. Okay, kena ada planning yang sangat teliti. Okay, teliti tu orang kata bukan biasa-biasalah. Kena senaraikan daripada anda nak ada apa, seterusnya step apa yang anda buat. Orang kata kena ada strategi, ada orang kata sampailah ke target semua. So, dari sekarang kalau anda nak merubah hidup anda, pastikan anda ada perancangan. Okay, poin saya yang kedua. Kena tahu apa yang anda nak dalam hidup anda. Ni paling penting lah. Setengah orang kan? Sesetengah orang, eh, saya cakap semua. Okay, sesetengah orang, dia tak tahu sebenarnya apa yang dia nak dalam hidup. Orang kata, jadi lalang lah. Orang kata, kalau angin tiup ikut situ, pergi situ. Angin tiup pergi kanan, pergi kanan. Dia tak tahu apa yang dia nak. So, daripada hari ini, okay, bagi anda yang nak ubah hidup anda, okay, nak merancang untuk menjadi seorang yang lebih baik, orang katakan, daripada sebelum ni. Sebelum ni dah baik, okay? Nak jadi yang lagi baik, lagi hebat, lagi luar biasa. Okay, kena tahu apa yang anda nak dalam hidup ni, okay? Daripada orang kata biasa-biasa nak jadi luar biasa kan, ha, kena tahu apa yang nak dalam hidup ni. Contohlah kan, anda nak ada syarikat sendiri kan, nak ada syarikat sendiri yang orang kata orang sekeliling kita kenal kan, bukan setakat dekat Malaysia lah kan, target dia memang nak pergi jauh lah kan. Kena tahu apa yang anda nak, okay? So jangan daripada hari ni, jangan orang kata ambil mudah lah apa yang anda nak dalam hidup ni. Tak apa, kalau macam orang sekeliling kata lah dia ni buat sekadar je kan, okay, abaikan yang negatif, ambil yang positif saja. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, okay, terima kasih dekat anda sekali lagi yang join daripada join live saya hari ni. Okay, so saya nak bacakan komen sedikit daripada Izzat JB. Assalamualaikum Tin DDNK dan trader-trader semua. Waalaikumsalam, terima kasih join live saya hari ini. Dan daripada Adam Azam, assalamualaikum dari Kuching. Hai, hai, assalamualaikum. Okay, ada geng Tuan Azhar nampaknya dekat sini, orang Kuching. Okay, terima kasih. Terima kasih join live saya hari ini. Okay, berbalik kepada topik kita tadi. Kita dah, orang kata dah ada planning. Yang pertama, kalau nak rancang hidup ni, yang pertama ada planning. Okay, yang kedua tadi kita kena ada, kena tahu apa yang kita nak dalam hidup kita. Okay, so anda boleh tinggalkan dekat ruangan komen tu, anda nak apa dalam hidup anda sebenarnya. Okay, boleh tinggalkan dekat ruangan komen. Okay, kita santai-santai pagi ni, kita komen-komen sikit apa yang anda nak kan dalam hidup anda, apa yang anda nak sangat capai kan. Okay, yang ketiga, kena orang kata ada backup plan lah. Kalau plan yang pertama tak, orang kata tak membuahkan hasil lah, tak berpihak kepada anda, tak ada rezeki, tak apa, okay? Jangan putus asa, orang kata jangan jadikan tu satu penamat lah untuk anda rancang hidup anda menjadi yang lebih baik. Okay, tu bukan penamat untuk anda, okay? Ambil sebagai orang kata motivasi kan, motivasi untuk anda menjadi orang yang lagi apa, lagi kuat, lagi hebat, lagi orang kata tak takutlah untuk keluar daripada zon selesa anda kan. Orang kata kalau benda ni tak jadi tak apa, okay, plan something yang orang kata yang lain, insyaAllah anda usaha, insyaAllah rezeki akan berpihak kepada anda, right? So kena ada backup plan. Backup plan ni sama juga macam kita nak macam kita belajar dulu-dulu kan, kalau lecturer bagi task yang orang kata mencabar, mesti kita ada backup plan. Macam mana nak settlekan benda tu dari satu persatu hinggalah anda berjaya. Okay, so jangan takut untuk rancang perjalanan hidup anda, sebab kita je yang tahu apa yang kita nak dalam hidup kita. Okay, bukan orang lain, bukan orang sekeliling kita, bukan mak ayah kita, kita je tahu apa yang kita nak kan. So apa-apa pun, semua terpulang berbalik kepada diri kita sendiri. Okay, yang keempat, okay, poin saya keempat tadi dah ada orang kata planning, dah ada matlamat apa yang nak dalam hidup, okay, dah ada backup plan kan. Yang keempat, anda kena perbaiki kekurangan yang ada dekat anda. Okay, so ni macam
Setengah orang bila dia dah tahu dia ada kekurangan ni, bila dia dengar orang-orang sekeliling ni bercakap pasal dia, dia dah macam dah give up dah. Okay. So ni anda kena ubah hidup anda. Okay. Abaikan apa yang orang nak kata ni. Orang jangan ambil sebagai benda negatif lah. Dalam kita nak berubah ni, memang kita boleh dengar tomahan orang sekeliling. Tapi kita kita boleh abaikan and then kita ambil yang positif saja. Yang negatif tu kita tolak tepi, kita tutup mulut dia orang semua dengan kejayaan kita, betul? So, kalau anda nak menjadi seorang yang berjaya, yang perancangan hidup anda yang berjaya, kan orang kata, kena abaikan benda-benda yang negatif. Make sure, orang kata yang penting semangat lah. Semangat sebab kita tahu apa yang kita nak dalam hidup kita, okay? Abaikan mulut-mulut orang yang macam nak bagi anda give up, kan? Okay, abaikan benda-benda tu, okay? Ambil yang positif saja. Sebab bila anda ada vibe yang positif, anda akan jadi positif, betul? Sebab negatif ni, kalau anda duk fikir yang negatif saja, tak ada semangat lah, kan? Anda nak berubah, betul? So, tinggalkan dekat ruangan komen anda nak jadi apa. Okay, boleh scroll sikit dekat bahagian bawah tu. Komen, okay, kita nak baca sikit. Okay, daripada Aima Darling. Salam, salam. Terima kasih join live saya hari-hari. Terima kasih tak pernah jemu dengar saya. Orang kata apa? Orang Kelantan kata, Bobe. Okay, terima kasih. Nak buat nak buat duit geli-geli, insyaAllah boleh. Boleh insyaAllah. Jangan lupa join seminar menang saham kita 3 Julai dan 17 Julai. Okay, kalau anda yang tak buat pendaftaran lagi ni, okay, boleh daftar di www.menangsaham.com. Okay, so tadi macam saya cakap first tadi, yang pertama kalau nak rancang perjalanan hidup anda menjadi orang yang luar biasa, okay, yang pertama anda kena ada apa? Kena ada planning. Yang kedua, kena ada apa? Kena ada matlamat. Yang ketiga, kena ada backup plan. Yang keempat, kena perbaiki kekurangan diri untuk menjadi lebih baik. Alright? So, betul, 100% sebab kena, dah terkena dengan saya. Ya, betul. So, jangan takut untuk merancang, okay? Jangan takut untuk keluar daripada zon selesa anda, okay? Sebab nak jadi seorang yang berjaya ni memang tak mudah, betul? Macam orang kata, kena lalu onak duri lah, kan? Nah, lautan api sanggup keredah lah orang kata kau nak berjaya ni. Kena betul-betul ada semangat dan tahu matlamat diri, alright? Daripada Encik Anwar Abbas, nak jadi trader yang berjaya dan bina passive income. InsyaAllah, insyaAllah. Saya doakan kepada yang semua, join live saya hari ini dipermudahkan, dimewahkan rezeki supaya anda menjadi orang yang berjaya dalam hidup anda. InsyaAllah. Alright. So, setakat itu saja perkongsian saya hari ini. Okay. So, kita akan jumpa esok lagi. Waktu pagi juga, alright. So jangan lupa buat pendaftaran di www.menangsaham.com. Okay, dapatkan e-book percuma 11 karakter jutawan berjaya dengan anda berpeluang untuk memenangi wang terkumpul sebanyak RM120,000. Okay, bukan sakat orang kata bagi kelas percuma, masuk kelas nak bagi duit lagi ni. InsyaAllah kalau ada rezeki anda, okay, anda akan berpeluang untuk menang duit berkenaan. So siapa-siapa nak menang cabutan bertuah tu, boleh komen, tinggalkan komen dekat bahagian bawah tu. Okay, saya nak menang, komen dekat situ. Alright, terima kasih dekat anda yang bagi like, bagi mini love, belanja share pagi-pagi ni. Terima kasih. Terima kasih sangat-sangat. Tak pernah jemu join live saya hari ini. Amin. Terima kasih cikgu. Saya bukan cikgu. Saya part of customer service Vega. Okay, kalau ada yang masih orang kata belum kenal saya, okay, saya Nadia, part of customer relation lah, customer service untuk team Vega. So kalau anda ada sebarang pertanyaan, boleh hubungi team kami berkenaan dengan pendaftaran MSO ataupun apa-apa. Kalau tu macam tak tahu nak isi borang MSO betul, kan? Ha, boleh hubungi team kami. Team kami akan bantukan kalau ada masalah nak daftar ke apa. Don't worry, okay? Jangan segan-segan, jangan malu-malu. Okay? Nak belajar, nak malu, nak ubah hidup, okay? Tak boleh malu, okay? Boleh WhatsApp team kami. Team kami akan bantu anda untuk buat pendaftaran, okay? So, jangan malu-malu, okay? Okay, saya nak insyaAllah. Semoga anda yang komen live saya pagi ini ada peluang, insyaAllah. Alright, so setakat itu saja perkongsian saya hari ini. Jumpa anda esok hari waktu pagi, okay. Itu saja. Terima kasih. Bye-bye. Assalamualaikum.